Ada tekoh pisa duduk di tekok natal tu, bismillah wallahu akbar. Ha tu, tu Nabi buat macam tu. Bila Nabi baca panjang supaya dengar doa iftitah kita tu nah. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Sapa su? Nabi pun sebut lagi, Allahumma minka walaka an Muhammadin wa ummati. Wahai Allah, daripada engkau lah natal yang aku sembelih dan kepada engkau lah aku buat ni. Tawai kepada mu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih lagi kita berada di dalam ayat-ayat dalam hubungnya dengan gerbang dalam suratul hajj. Di sini ingin saya baca sikit sebanyak hubungnya dengan hadis-hadis yang berkenaan dengan amalan-amalan yang disunatkan kita mengerjanya dalam musim haji ataupun musim gerbang. Yang Allah Subhanahu wa taala firman di sini, wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah. Dan natem-natem iaitu unta, lembu dan sebagainya adalah Allah Ta'ala jadikan kepada kamu sebagai sebagai syiar, syiar Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang mana orang Islam pada hari raya haji dan hari tasyrik itu pakat semelih dan bahagi daging dia kepada orang ramai. Maka hanya sedikit ya. Dalam tafsir Ibn Kathir sebagai rekasa namun ya Al-Misbahul Munir muka 895, iaitu Jabir bin Abdullah dan sahabat-sahabat lain lagi radhiyallahu anhum, katanya amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nashtarika fil adahi al-budnah an sab'atin wal baqarati an sab'atin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah kepada kami supaya kosi dalam gerbang seekor unta tu 7 gie dan seekor lembu 7 gie. Nah ni jelas. Nah, kita doa amal pun jadi betul gapo yang ada di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi hadis dicerita daripada Jabir bin Abdullah juga, dia katanya sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Idul Adha. Falamma sarafa ata bikabshin fadhabahu faqala bismillah wallahu akbar Allahumma hadha anni wa amman lam yudhhi min ummati. Hadis dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud dan At-Tirmizi. Maksudnya Jabir riwayat katanya, aku solat Idul Adha bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila selesai sudah, maknanya sudah khutbah, sudah gapo siap, Nabi pun pergi gerbang, iaitu nya seekor kibas. Ada setengah riwayat katanya dua ekor kibas, wallahu alam hak ni boleh jadi tahun berlainan, dan tahun tu tahun ni, tapi riwayat di dalam hadis ni katanya seekor kibas. Nabi sembelih, Nabi sebutnya bismillah wallahu akbar. Tu cara sembelih, bukan bismillahirrahmanirrahim dak. Nah, siapa nak sembelih nate, sebutlah bismillah wallahu akbar. Nabi pun sebut. Nah, dengan sebab dia sembelih ni, dia katanya Allahumma hadza anni wa amman lam yudhhi wa amman lam yudhhi min ummati. Wahai Allah, inilah sembelih daripada aku. Maknanya gerbang daripada aku dan gerbang orang hak tak gerbang dari kalangan umat aku. Bermaknanya Nabi gerbang kepada orang hak tak ada kemampuan untuk gerbang. Siap dakor.
Ni Nabi buat siap dah. So lagi hadis. Wayak katanya hadis daripada Jabir juga. Dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabshain fi yaumi idin. Jabir wayak katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam semelih dua ekor kibas pada hari raya Idul Adha. Faqala hina wajjahaha uma, ketika Nabi nak semelih, Nabi bacanya wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ini Nabi baca ketika semelih. Ketika maknanya ketika nak semelih. Ada tekah pisah duduk di tekak menatal tu bismillah wallahu akbar. Ha tu tu Nabi buat macam tu. Bila Nabi baca panjang supaya dengar doa iftitah kita tu nah. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Sampai su Nabi pun sebut lagi Allahumma minka walaka an Muhammadin wa ummati. Wahai Allah, daripada engkaulah natan yang aku sembelih dan kepada engkaulah aku buat ni tawai kepada mu ya Allah an Muhammadin wa ummati, daripada Muhammad maknanya daripada aku hey Allah dan kepada umatnya. Ha begitu ni ayat katanya Nabi biasa buat macam tu. Habis dah. Gila lagi. Hak ni adab cara nak sembelih. Hak ni dengan secara umum lah, tak ada tak dikatanya di gerbai pada hari raya saja, bahkan orang-orang sembelih ni tak. Ia kena rahmat kepada menatih. Bahagia daripada hak ni tak ada sebut dalam tafsir ni. Kita nak sembelih menatih ni, nak semelih hak ni natal hak hidup lagi tu, kita jangan we tengok kepada dia kata kita nak semelih hak ni, maknanya kita kena lop sikit, kena duk jadi wuliku-liku, jadi tak nampak kepada hak tu. Ha ni sebahagia daripada adab kita nak semelih. Semelih hak ni hak nu jangan tengok, jangan we pok-pok dia nampak lama ke ada itah tengok sang aku kena semelih we, sang aku kena semelih ni. Ha ni ni ayat katanya adab cara semelih. Tapi wallahu a'lam lah, orang duk semelih haya beratus-ratus ekor sehari. Nak. Kadang-kadang tak ada kena duk pergi dua orang, pergi seorang, pergi kok apa-apa. Ha. Bismillah seekor mula-mula tu pakai jadi lalu dah. Tapi hadis yang Nabi rayaknya cerita daripada Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu, dia katanya hadis ni ada di dalam Sahih Muslim. Nabi katanya innallaha katabal ihsana ala kulli syai. Sesungguhnya Allah Ta'ala tanda kebaikan pada semua tiap-tiap perkara. Kebaikan di sini bukan arti tamkham di saja dak. Tapi semua tiap-tiap perkara yang dikatakan kebaikan semua tiap-tiap perkara. Nah, rahmat kesian belah lemah lembut, buat baik, amal baik dan semua. Ya nama katanya al-ihsan. Fa idza qataltum fa ahsinul qitlah. Apabila kamu bunuh, bunuh di sini artinya bunuh menjalankan hukum bunuh manusia tu. Fa ahsinul qitlah, maka hendaklah kamu elokkan pembunuhan. Maknanya jalan hukum, jalan bukan dengan sebab hawa nafsu dak, tapi jalan hukum. Walaupun duduk dalam medan perang sekalipun kena bunuh seteru, jangan duduk pergi bakar mayat dia. Jangan duduk pergi cicir. Lepas pada dia mati dah, maka mati habis. Tak ada dah. Walaupun kita can secara mana kepada seteru pun, tak boleh kita duduk pergi cicir, duduk pergi berdaya tambah. Tak boleh. Ini ajaran Islam. Fa'ahsinul qitlah. Wa'idha zabahtum fa'ahsinul zibha. Apabila kamu semelih, hendaklah kamu elokkan semelih. Maknanya, jangan duduk pergi seksa. Jangan buat seksa kepada menatai. Ambil pisah tupu. Tak boleh. Ataupun kerak, sekerak dulu, lepas tu ploy dia nyanyo-nyo menatai duk sakit tak mati selalu. Ha ni seksa tak deh. Ha ni Nabi ayat katanya wal yuhidda ahadukum syafratah wal yurih dhabihatah, hendaklah seseorang kamu
tajirkan pisah dia ketika nak sembelih. Lepas tu jadi rehat cepat kepada menate saat ni. Bila kita sembelih dah, maka duduk sebentar, maka dia mati. Sebab orang tekok ni dia, dia putus. Darah pun tu habis. Tanda katanya kita buat tu bukan kerana zolim kepada menate dah. Habis situ. Lagi. Ni belum pada kita nak pergi ke ayat lain ni, saya tengok jadi perhabis dulu. Benar-benar yang ada nak lebih kurang dalam tafsir. So lagi hubungnya dengan bagi bagi daging kepada orang tak? Ni duduk dalam tafsir ni muka 890 ni. Daripada Al-Bara' bin Azib radhiyallahu anhu, dia katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli." Sesungguhnya awal-awal perkara yang mula kami buat ataupun kami mula pada hari raya Aidil Adha, fi yaumina artinya pada hari hari kami. Hari kami di sini artinya hari raya Aidil Adha lah, iaitu kami sembahyang. Thumma narji'u fananharu fananhara. Lepas pada tu kami pun klik ke rumah. Boleh jadi nak tukar pakaian untuk nak pergi ke tempat sembelih. Tak kena nak pergi cuk sembahyang raya tu. Ha tu saya faham lagu tu lah. Fananhara, dan kami pun pergi pas sembelih ataupun kami sembelih. Faman fa'ala faqad asaba sunnatana. Ni Al-Bara' ayat katanya Nabi sebut dah. Nabi katanya siapa-siapa yang buat macam tu, maka orang tu kena betul lah sunnah kami. Minan nusuki fi apa? Wa man dhabaha qabla as-salati fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli. Siapa-siapa yang semelih gerbai belum pada semayah. Lepas duk rasa tak ada dah. Tak duk berasa lah. Wallah alam tak ada kali orang semelih belum ada semayah. Ia kena semelih lepas pada semayah belakang. Maka orang yang semelih sebelum ada semayah hari raya, maka ia adalah daging yang dia bahagi kepada keluarga dia. Tak jadi daging gerbai. Tengok apa ni, tekah sikit ya, tekah masa. Hak ni buat belum pada semayah, hak tu buat lepas pada semayah. Ha, beza sikit ya. Laisa minan nusuki fi syai. Nabi ayat katanya hak semelih belum pada semayah tidak jadi gerbai walaupun sikit. Ha, rugi lalu dah. Rugi dah segiye. Dah tahu apa ribu lah. Yang orang itu semelih, maka dia tak pakai walaupun sikit. Ha, itulah lebih kurang lah apa yang saya baca kepada kita tengok dalam tafsir ni. Mudah-mudahan insyaAllah kita akan masuk di dalam ayat seterusnya dan esok insyaAllah. Ada lagi hubungnya dengan gerbai, tapi tak apalah, kita pergi seayat yang Allah Ta'ala ayat katanya daging dan darah tak sapa kepada Allah, tapi yang sapanya taqwa. Ha, tu ayat tu, iaitunya ayat yang ke-37 di dalam suratul Hajj. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.